Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan kalender jenayah untuk edisi 27 Jun 2015 dengan laporan kapal MT Orchim Harmony. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM sudah pun menyenaraikan antara 2 hingga 3 dalang yang dipercayai terbabit dalam kes rompakan kapal itu. Penyiasatan yang kini sedang giat dijalankan antaranya membabitkan beberapa kes rompakan kapal lain oleh dalang berkenaan dan juga taraf kewarganegaraan mereka. Dan penyiasatan kini sudah mencapai tahap 50%, manakala selebihnya akan selesai apabila 8 perompak kapal itu diekstradisi ke negara ini. Saya kini berada di Pelabuhan Kuantan bagi mengikuti perkembangan kapal MT Orchim Harmony yang sudah memasuki perkarangan pelabuhan seawal 7 pagi dan mula berlabuh pada 7.20 pagi diiringi kapal KD Handalan. Kesemua anak kapal MT Orchim Harmony dibebaskan pada 19 Jun lalu hasil rundingan pihak TLDM dengan pihak perampas kapal berkenaan. Dan kesemua 22 anak kapal dilaporkan dalam keadaan selamat, hanya seorang yang cedera pada bahagian peha selepas ditembak pihak perampas kapal berkenaan dan kini mendapat rawatan di hospital. Dan berdasarkan sidang media yang diadakan sebentar tadi, pihak TLDM mengesahkan 8 suspek yang kini ditahan pihak berkuasa Vietnam adalah individu yang terbabit dengan kegiatan merampas kapal MT Orchim Harmony. Dan 8 suspek yang kini juga dalam siasatan pihak berkuasa Vietnam, TLDM turut memaklumkan tidak menolak kemungkinan 8 suspek itu akan dihantar ke negara ini. Kapal tangki MT Orchim Harmony yang membawa 6,000 tan metrik petrol RON 95 bernilai RM21 juta dilaporkan hilang pada 11 Jun 2015 ketika dalam perjalanan dari Melaka ke Pelabuhan Kuantan Pahang. Ia membawa seramai 22 penumpang, 16 warga Malaysia, 5 Indonesia dan seorang warga Myanmar. Keluar pada pagi ini yang mana pada 20 hari bulan 6 bukan jam 5.50 petang sepasukan anggota polis Marine Pekalan Pupu semasa membuat rondaan di kawasan Pekalan Haram Kuala di Pekalan Pupu, Tempat Kelantan telah tersempak dengan sekumpulan beberapa orang lelaki yang cuba memunggah bungkusan-bungkusan yang cuba menunjuk masuk daripada negara jiran ke Pekalan Pupu. Apabila tersempak, lelaki semua yang memunggah itu telah berjaya melarikan diri ke negara jiran menggunakan bungkusan. Hasil pemeriksaan yang dibuat oleh anggota polis Marin Pupu, kita telah jumpai sebanyak 34 bungkusan kain tudung berbagai jenis yang dianggarkan lebih kurang 12,000 helai, yang mana jumlah keseluruhan dianggarkan sebanyak 306,000. Tiga lelaki ditahan selepas dikesan memandu di bawah pengaruh alkohol dalam ops mabuk lalu lintas yang diadakan di dua lokasi utama, iaitu di Jalan Parameswara dan Jalan Said Abdul Aziz Melaka itu. Suspek berusia lingkungan 20-an hingga 50-an ditahan bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 45-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Ketua Polis IPD Melaka Tengah, Assistant Commissioner Sheikh Abdul Aziz Sheikh Abdullah berkata, polis turut melakukan pemeriksaan terhadap 300 kenderaan. Daripada jumlah itu, 84 saman dikeluarkan atas pelbagai kesalahan lalu lintas. Seorang lelaki nyaris maut apabila diserang dan ditetak lebih 30 kali oleh sekumpulan lelaki dalam kejadian berhampiran sebuah hotel di Petaling Jaya 13 Jun lalu.
Kejadian 5.45 pagi itu, mangsa yang berusia 30-an dilaporkan parah dan dihantar ke Pusat Perubatan Universiti Malaya untuk rawatan lanjut. Mangsa sebelum itu dikatakan minum di sebuah pusat hiburan sebelum berlaku pertengkaran dengan sekumpulan lelaki. Mangsa dibelasah dan ditetak. Bagaimanapun, melalui rakaman CCTV di lokasi kejadian, mangsa tidak melawan biarpun diserang menggunakan kayu, pisau dan parang panjang. Seorang lelaki ditahan selepas polis menemui 3 paket dadah jenis heroin dalam kejadian di sepanjang lebuh alur Gajah Melaka Tengah Jasin, Bukit Piatu, Paya Ikan sehingga ke Bukit Baru Melaka. Kejadian 12:30 malam itu, penemuan itu hasil tindakan polis yang mengejar suspek selepas meloloskan diri dari sekatan jalan raya. Timbalan Ketua Polis Daerah Melaka Tengah, Superintenden Razali Bakar berkata, suspek dipercayai memiliki beberapa rekod lampau termasuk kes curi kenderaan. Kes disiasat mengikut Seksyen 457 Kanun Keseksaan. Dua lelaki maut dipercayai ditembak di tepi jalan Serdang Jaya, Seri Kembangan. Kejadian 9:30 malam itu, dua mangsa, A. Shamson, 25 tahun dan A. Ruben Abu Dayar, 25 tahun, disahkan maut di lokasi kejadian akibat kecederaan parah. Ketua Polis Daerah Serdang, Assistant Komisioner Razimi Ahmad berkata, siasatan di lokasi kejadian menemui 5 kelongsong peluru berhampiran dengan motosikal yang dinaiki kedua-dua mangsa. Hasil pemeriksaan mendapati kedua-dua mangsa tidak mempunyai rekod jenayah. Siasatan lanjut sedang dijalankan terutama bagi mengesan suspek yang terbabit. Kes disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Polis Kelantan menahan 62 individu menerusi Ops Bantras Khas Sempadan yang dijalankan bermula Ahad lalu. Ketua Polis Kelantan, Datuk Mazlan Lazim berkata, daripada jumlah itu, 22 daripadanya penjenayah dikendaki polis berikutan pelbagai kes kesalahan di negeri ini. Operasi itu bertujuan mengenalpasti individu yang dikendaki di kawasan Sempadan bagi menghindari penjenayah bergerak bebas selain mengekang aktiviti penyelundupan senjata api, dadah dan pemerdagangan manusia. Dalam pada itu, beliau berkata pihaknya mengambil tindakan tegas terhadap aktiviti penyelundupan mercun dan bunga api ke negara ini sempena Aidilfitri. Seorang pelajar kolej berusia 21 tahun mengaku tidak bersalah di Mahkamah Majistret Trafik di Ibu Negara atas pertuduhan memandu kereta di bawah pengaruh alkohol sehingga melanggar kereta peronda polis yang menyebabkan kecederaan dua anggotanya di Jalan Pudu Isnin lalu. Luar Norman yang kini dalam program persediaan Sarjana Muda Keamanan Syarikat membuat pengakuan berkenaan di hadapan Majistret Zura Shazrin Hamizan. Mengikut pertuduhan, dia didakwa memandu kereta Volkswagen Polo berwarna biru di bawah pengaruh alkohol melebihi 76 mg per 100 ml daripada had ditetapkan sehingga tidak berdaya mengawal kenderaan itu. Bagi kesalahan itu, dia didakwa mengikut Seksyen 44 dalam kurungan 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 yang memperuntukkan hukuman denda RM20,000 dan penjara maksimum 10 tahun jika disabitkan kesalahan. Insiden itu menjadi viral apabila rakaman video kemalangan itu sempat dirakam dan disebarkan melalui media sosial semalam. Sekian dulu laporan kalender jenayah. Dengan itu, jangan lupa terus layari laman web Harian Metro dan saluran YouTube bagi mendapatkan lebih banyak paparan berita dan juga video menarik sepanjang minggu ini. Dan dengan itu, saya Nuruda Kosnan bersama kru penerbitan kalender jenayah mengucapkan selamat menjalani ibadah puasa, selamat berhujung minggu. Kita jumpa lagi minggu hadapan. Assalamualaikum dan salam sejahtera.